gundul channel masak jadi ke tak jadi. So, kita punya channel ni kita akan gunakan resepi yang kita ambil daripada Google ataupun Facebook ataupun YouTube. So, hari ni Zara nak buat pancake kentang sebab terpengaruh dengan cerita-cerita korang yang korang duk share dekat Facebook tu. Zara sangat-sangat suka pancake kentang ni. Dia punya resepi sangat-sangat mudah dan senang. Nah, hari-hari ni untuk buat pancake kentang ni, bahan-bahannya adalah bawang, kentang, tepung jagung, cili, garam dan juga kicap lah. Ini bahan-bahan sampingan. Mula-mula sekali kita ambil kentang. Kalau kecil 3 biji, kalau besar 2 biji. Kalau korang ada yang besar lagi, besar tapak tangan, boleh gunakan satu saja. Kita kupas kulit dia. Kalau korang ada penyagat, korang boleh gunakan penyagat. Yang besar ke yang kecil ke tak kira lah, asalkan korang boleh sagat kentang ni. Sangat-sangat mudah, tak banyak bahan pun. Ni budak-budak memang suka. Bukan kata budak lah, bapak budak, mak budak, semua orang suka. Zara tak ada penyagat yang besar tu. So Zara akan gunakan penyagat yang kecil ni sahaja. Kita ambilkan potato, kita sagatkan dia eh. Korang kena gigih sikit lah kan. Bukan tak boleh guna food processor, boleh. Tapi Zara tak berapa nak gemar guna food processor sebab Zara rasa dia terlalu hancur. Darius, what did you cook? Huh? You wanna cook more potatoes? Sekejap, let me help you. Take it. More potatoes for you. Oh no no, what happened? Okay, bila dah siap. Okay, bila dah siap, korang campurkan bahan-bahan yang kita letak dekat dalam ni lah. What do you want? Nah? Okay, kita campurkan bawang. Bawang ni Zara dah siap blend. Ambil 2 sudu besar bawang yang dah blend. Okay, tu masukkan tepung jagung. Masukkan tepung jagung 4 sudu besar. 1, 2, 3, 4. Bila dah siap tu, korang kacaukan je. Kacaukan macam tu. Make sure kan dia sekata eh. Tak perlu tambah air, tak perlu apa-apa. Look, baby. Tengok ni. Dan Zara akan letakkan setengah sudu garam, guna sudu teh. Jangan banyak-banyak. Kalau untuk Darius ataupun baby, tak perlu letak pun sebenarnya. Zara akan panaskan kuali. Alright. Lepas tu kita masukkan minyak. Tak kira lah korang suka minyak zaitun ke, minyak biasa ke, minyak apa ke. Masukkan minyak. Macam ni. Biarkan dia panas sekejap. Lepas tu tutup. Bukan tutup api. Kecilkan api kepada saiz medium. Ratakan. Ratakan macam tu. Minyak ni bagi dia sekata kan. Okay, ni pancake ni. Kita sekatakan macam ni. Sementara nak tunggu dia garing, Zara akan buat dia punya untuk pencicah, sos kicap tu. Bahan-bahannya mudah saja. Mula-mula kita ambil kicap. Lebih kurang 4 sudi besar. Satu. Okay. Lepas tu kita potongkan bawang ni sikit sahaja. Potongkan bawang ni. Okay, masukkan dia kat dalam ni. Kacaukan. Zara tak apa-apa kru. So, kita terbalik ni. Ha, nampak tak? Dia dah warna kuning keemasan macam tu. Okay, so kita biarkan dia. Kita fokus dekat kita ni. Kalau korang tak suka pedas, korang tak payah letak. Lepas tu kacaukan dia. Kalau rasa tak cukup kicap, boleh tambah kicap. Dan sedikit vinegar.
Okey, sos dah siap. Kita letakkan dekat tepi. Satu, dua, tiga. Dah golden macam tu. Nampak tak golden? Kita ambil. Kita letak je. We are done for today. Thank you for watching. Bye. Hey guys, please help us to subscribe, like, and share. Thank you for watching. Bye-bye.